daging. Daging. Jadi itu. Kalau tunduk tu boleh. Tak ah, duduk. Paling seboleh. Tu ah, tengok tu. Tunduk ha. Eh, itu ah. Ni muat apa guys? Gaya payung tidur. Iya. Hai. Udah kayak apa nih pemain reok. Oh. Rojok macam tu boleh. Itulah, blender tu ada tu. Orang tu malas aja ngambil tu. Malas ngambil apa ke mana dulu? Ngambil hilang kan dia. Apa tu ambil? Napas pedot, napas. Pedot napas. Iya. Ini mengutamakan keseimbangan guys. Salah sikit pinggang apa dia? Stel pinggang. Salah sikit stel pinggang. Mereng ne. Udah. Aduh. Alah ho. Pegang kene ge. Jadi itu langsung enak tinggi-tinggi. Bisa tuh bang. Ada utuh semua tuh depan. Itu nambah nih. Tapi tak kunci nih. Kunci apa? Banyak. Dua TPR kunci. Kita banyak buah aja bang. Tidak ada bang tarik. Ya lah. Dua ratanya 10 ton.